the same. You're frozen by the phone. You wait, something's changed. You blame yourself every day. You do it again every night. There's something about love. Muhammad Syafiq bin Syahimi. Saya. Aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau akan anakku Sharifah Nur Izzati Al-Kaf binti Syed Muhammad Nazir Al-Kaf dengan mas kahwinnya RM1,101 tunai. Aku terima nikahnya Sharifah Nur Izzati Al-Kaf binti Syed Muhammad Nazir Al-Kaf dengan mas kahwin RM1,101 tunai. Alhamdulillah. It's good.